pasal kita asing kat isi campur dan gaulkan dekat nasi. Yeah. Macam arah opas buat, selalu buat macam ni. Bagi kucing makan nasi dengan ikan. Tulang jangan lagi. Bagi tulang, nanti kucing tercekik. Okay? Kucing makan je, nanti banyak tu yang kes-kes di mulut dia kan, di rahang dia kan, tu di mana tu. Nanti campur, nanti kita akan gaul. Apa yang di atas mulut tu? Tekak. Bukan. Gusi, lelangit. Lelangit. Lelangit dia tu. Okay? So bagi isi dengan nasi je. Okay, nanti kita tengok dekat belakang. Okay dah. Okay, kita mau goreng ikan bagi sama kucing. Nasi bagi kucing makan. Ya, okay. Mana? Ya, Putri. Jom kita bagi makan Miau. Panggil Putri Miau. Panggil Miau. Miau. Miau takutlah tu. Kita bagi dulu sini. Miau. No no no. Kutur kutur. Papa piang siap. Papa piang. Putri tunggu. Pergi panggil Miau. Panggil Miau. Miau. Sini sini. Bukan pergi sana. Dia lari lah tu. Panggil pakai mulut siap. Timpang satu tu kesian. Ba sini sini. Itu makanan tu. Mana lagi Miau satu? Di sana lagi ujung. Miau ni. Miau takutlah. Miau. Makanlah, makan. Makanlah. Last-last burung yang makan. Kucing terlampau takut. Tu kucing putih. Burung acang, burung tiung. Gagak lagi ada tuh. Las-las gagak yang makan lepas hujan kuat. Banyak burung gagak. Kita try hari ini cari kucing. Mana tiada semua ni? Hah? Miau. Jom, jom, jom. Mari, mari. Sini Miau. Timpang lagi ni satu. Mari, jangan berebut kamu sini. Satu. Sini lagi, sini. Gila, pergi, pergi, pergi. Miau. Banyak nih menunggu, takut kali dulu. Okay lah, masuklah, nah, jap, jap, sini, sini. Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Miau.